Budak Kubur ni sebenarnya filem horror pertama yang melakonkan. Kita rasa sangat berbesar hati dapat peluang berlakon dengan orang-orang yang sangat berpengalaman seperti Nur Danish, Abang Faizal Hussein. Dalam filem Budak Kubur ni dia ada kelainan sikit, orang manusia yang biasa yang juga rasa takut kalau berhadapan dengan tu. Ha, itu perbezaan. Saksikan filem horror arahan Irah Rahman. Dan kepada peminat-peminat filem Melayu yang berjenre horror, filem kita adalah wajah kita. Walaupun wajah kita handsome, itu melambangkan filem kita. Jangan lupa saksikan Gudang Kubur. Tunggu Gudang Kubur.